Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zakwan dari kelas DCV20223. So hari ini saya akan kongsikan tentang cement manufacturing phase atau bahasa Melayunya proses pembuatan semen. Ini adalah gambaran visualnya proses pembuatan semen tu dilakukan. Proses pertama adalah mula kita daripada quarry dan seterusnya sehinggalah ke proses yang akhir di mana kita akan bungkus dan akan hantar kepada pembekal. So ada a few proses daripada quarry sehinggalah dibungkuskan tu. Okay. Fasa pertama dalam proses pembuatan semen ni adalah benda first kali kita kena buat adalah extract raw material. Raw material extraction ni adalah proses di mana kita extract bahan mentah dekat quarry. And biasanya bahan-bahan mentah yang daripada quarry ni bila kita extract, dia dalam saiz yang besar. So untuk kita angkut ke cement plant, kita kena hancurkan bahan mentah yang besar tadi pada saiz yang lebih kecil supaya lagi banyak bahan mentah boleh dibawa dalam satu masa dan lagi senang untuk kita bawa ke cement plant. Sekaligus dapat menyebabkan masa dan juga kos. Okey. Cement ni menggunakan bahan mentah yang mengandungi kalsium, silikon, ion dan aluminium. Antara bahan mentah tu adalah seperti limestone ataupun batu kapur, clay, sand, shale, fly ash, mills, scale dan bauxite adalah bahan mentah yang digunakan dalam proses pembuatan semen. Kebiasaannya, cement plant akan extract raw material ni daripada quarry yang dekat dengan cement plant tu. Supaya langkah ni diambil supaya dapat menjimatkan kos pengangkutan serta menjimatkan masa juga. Seterusnya, kita ke fasa kedua. Fasa kedua adalah fasa di mana proportioning, blending dengan grinding dilakukan. Fasa kedua ni berlaku selepas bahan mentah yang kita dapat daripada quarry tadi dibawa masuk ke dalam cement plant. Bila bahan mentah ni sampai dekat cement plant, bahan mentah tadi akan dianalisis terlebih dahulu untuk menentukan kadar setiap bahan sebelum di blend dan di grind dalam untuk menghasilkan semen. Bahan mentah tadi akan dikisar menggunakan heavy wheel type roller dengan rotating table. Dan bila bahan mentah tadi atau raw material ni telah pun di blend, di grind, menggunakan heavy wheel type roller dengan rotating table tadi, bahan tadi telah pun bercampur. Bahan-bahan mentah yang terdapat daripada quarry tadi telah pun bercampur dan dipanggil sebagai raw mixture. And raw mixture ni akan disimpan dalam pre-homogenization pile. Kemudian bahan mentah yang telah bercampur tadi, raw mixture tadi, akan dibawa ke fasa ketiga. And fasa ketiga ni adalah di mana fasa kita preheatkan raw material tadi. Raw material dekat fasa ketiga ni akan di preheat terlebih dahulu sebelum masuk ke dalam rotary kiln. Kita akan preheat bahan mentah ni menggunakan preheating chamber. Dan preheating chamber ni mengandungi ataupun terdiri daripada series of vertical cyclone seperti yang kita dapat lihat dekat gambar rajah ni. And preheating chamber ni menggunakan gas ataupun haba yang dihasilkan daripada rotary kiln. Sebab tu kita preheat bahan mentah ni sebelum masuk ke dalam rotary kiln, so dia mempercepatkan proses pemanasan tu. Kita hangatkan dia dulu. So bila kita preheat material ni, kita dapat jimat energi dengan dapat menghasilkan environmentally friendly punya cement plant. Kemudian lepas kita preheat raw material tadi, kita akan masuk ke fasa keempat. Fasa keempat adalah dipanggil sebagai kiln phase. Kiln phase ni
Kiln ni adalah sebuah satu nama mesin ataupun mesin lah, kita panggil mesin. Selepas kita preheat, bahan tadi akan masuk ke dalam rotating kiln. Rotating kiln ni adalah satu tempat bakar yang pusing dan besar, dan juga dipanggil sebagai heart of cement making process, sebab kat sini adalah proses yang penting dekat dalam kiln phase ni. Raw material tadi akan dipanaskan dalam rotating kiln ni hingga mencecah suhu 1450 darjah Celsius. Dan disebabkan suhu yang tinggi tadi, due to the high temperature dalam rotating kiln, the chemical reaction begin, and the reaction called decarbonation. Dipanggil sebagai reaction kimia berlaku dan berlakunya proses dekarbonisasi ataupun pecahan karbon. Reaction tadi menyebabkan material yang kita dah preheat tadi akan membebaskan karbon dioksida. Kemudian bila bahan mentah tadi telah sampai dekat bahagian bawah penghujung rotating kiln, ia akan membentuk it form the shape of clinker. And kiln ni dipanaskan menggunakan natural gas ataupun charcoal. Dan kita pergi ke fasa kelima. Fasa kelima adalah dipanggil sebagai cooling dan final grinding. Fasa keempat, kita bakar dia atau kita panaskan dia sehingga 1450 darjah Celsius, dan bila sampai ke penghujung rotating kiln tadi, ia akan masuk ke fasa kelima. Fasa kelima ni adalah di mana ia akan disejukkan sebelum dia bahan mentah tadi dikisar sekali lagi untuk buat kali yang terakhir. Clinkers ni adalah bahan yang telah keluar daripada rotating kiln. So bila sampai dekat ujung, clinker tadi akan membebaskan haba yang diserap daripada rotating kiln daripada fasa keempat tadi. Kemudian akan disejukkan dan direndahkan suhunya. Kemudian haba yang dilepaskan oleh clinker tadi akan diguna semula oleh kiln untuk proses pemanasan ataupun proses pemanasan dengan cara yang bila haba ni diguna semula, reuse, dia dapat jimatkan energi. Also environmentally friendly. Final grinding process ni adalah proses di mana bahan clinkers yang telah disejukkan, yang telah dilowerkan temperature-nya tadi, dikisar sekali lagi untuk jadi lebih halus. Bahan clinkers tadi akan dikisar menggunakan rotating ball mill. Rotating ball mill ni adalah rotating drum yang dekat dalam dia ada steel balls yang akan tumble dengan crush clinkers tadi jadi fine powder ataupun jadi lebih halus. And daripada proses yang selepas dia di-grind menggunakan steel ball tadi, dia akan jadi halus, dan hasil akhir ataupun powder yang fine tadi telah pun jadi sini. Kira macam clinkers tadi dah dihancurkan, dah dihaluskan, so lahirlah simen. Jadilah simen macam tu. So masa proses grinding tadi, buat ke final grinding, gypsum dimasukkan ke dalam clinkers yang kita grind tadi dalam jumlah yang sedikit, percentage yang sedikit untuk untuk kawal cement setting. So tu phase yang kelima. So phase yang terakhir ataupun
phase yang keenam adalah di mana kita akan packing dan shipping simen yang kita hasilkan tadi untuk dihantar ke pembekal, untuk diberikan untuk dihantar ke pembekal. Simen yang di clinkers yang telah pun di grind sehingga halus sehingga menjadi simen tadi akan disimpan dalam satu tangki yang besar, large storage tanks of cement yang dipanggil sebagai silos. Kemudian simen tadi akan dipack dalam 20 ke 40 kg bag. Kemudian simen tadi tu akan dibawa dan dibungkus dan di-shipkan kepada pembekal. Itu adalah proses penghasilan ataupun pembuatan simen. Phase yang keenam ni adalah phase yang terakhir. Kemudian kita pergi ke video. Okey. Ini adalah video bagaimana simen tu dihasilkan. Okey, di sini adalah proses di mana kita mendapatkan bahan mentah atau kita dekat kuari kita akan extract bahan mentah tadi. Limestone ni ataupun bahan mentah yang lain kita perlu extract dia. So dalam video ni dia tunjuk adalah proses kita extract limestone. So dekat dalam video ni dia tunjuk kita gunakan explosive untuk kita extract limestone dekat kuari. So bahan-bahan mentah tadi, limestone tadi dibawa gunakan lori, kemudian sampai dekat dekat cement plant. Kemudian bahan ni akan dikisar jadi lebih halus. Kemudian akan dikisar halus. Kat sini adalah proses di mana proses kedua selepas proses kedua berlaku. Bahan-bahan tadi akan dicampur, diproportion dan blend dengan grinding adalah fasa kedua. Kemudian telah raw mixture tadi kita hasilkan dan dia akan disimpan dalam pre-homogenization file. Ini adalah proses blending. Ini adalah proses grinding. Selepas kita masukkan bahan-bahan mengikut proportion, dia kita akan grindkan dia atau kisar dia. Ini adalah proses. Di sini adalah proses preheating ataupun fasa ketiga di mana kita akan preheat bahan-bahan mentah tadi, raw mixture tadi menggunakan preheating chamber. Berlaku kat fasa ketiga. Kemudian selepas preheating chamber, kita akan masukkan raw mixture tadi ke dalam rotary kiln ataupun heart of cement making. Kat dalam ni kita akan kita akan heatkan dia, panaskan dia sehingga mencapai suhu 1450 darjah Celsius. Kemudian sampai ini adalah proses di mana proses cooling, di mana proses penyejukan berlaku. Kemudian haba clinkers tadi, bahan yang keluar daripada kiln tadi akan disejukkan dan membebaskan haba. Dan haba tadi akan digunakan semula untuk proses pemanasan semula oleh kiln, rotary kiln. Kemudian selepas bahan tadi disejukkan, akan disimpan dalam tangki yang besar yang dikenali sebagai silo.
Ni adalah proses di mana simen yang telah siap tadi disimpan dan di packing sebelum dihantar ke pembekal. Hanya simen akan dipacking dalam jumlah yang sedikit sahaja dalam bentuk pack dan selebihnya simen yang selebihnya tu akan dihantar secara bulk ataupun secara banyak terus kepada pembekal pada syarikat company construction. So itu adalah proses cement manufacturing. Itu saja dari saya. Sekian, terima kasih.